Shalom. Ini merupakan sebahagian daripada pengajaran-pengajaran di bawah siri yang bertemakan Saya Murid Kristus ataupun dalam kata singkatnya dipanggil sebagai SMK. Diharapkan pengajaran-pengajaran sebelum ini ada membawa suatu dorongan, ada membawa suatu kekuatan, perubahan di dalam kehidupan pribadi kita supaya kita terus lagi mengasihi Tuhan Yesus Kristus, terus mau mendekati Tuhan Yesus Kristus dan siap dan relakan hati untuk diubah supaya lebih lagi mirip seperti Tuhan Yesus Kristus di dalam pemikiran, di dalam emosi, di dalam ketetapan hati kita, dan juga di dalam perwatakan-perwatakan pribadi kita. Topik yang akan menjadi tumpuan pengajaran untuk kita buat hari ini ialah firman Tuhan di dalam ibadah. Firman Tuhan dalam ibadah. Nah, kita akan memberikan tekanan kenapa bila tubuh Kristus seperti saya dan kita-kita yang mengikuti pengajaran ini berkumpul bersama-sama sebagai suatu kumpulan orang yang percaya di rumah Tuhan, di premis gereja, ataupun sebagai satu kelompok-kelompok kecil di rumah-rumah tertentu sepanjang minggu. Kenapa harus adanya firman Tuhan disampaikan? Kenapa harus adanya pengajaran firman Tuhan ataupun khotbah firman Tuhan ataupun dikatakan perkongsian firman Tuhan? Dan juga kita mau melihat apakah bentuk ataupun corak respon yang harus kita berikan sebagai seorang yang percaya, sebagai seorang murid Kristus terhadap pelayanan firman Tuhan yang dibawa ataupun yang disampaikan oleh hamba Tuhan. Apakah respon hati kita ataupun bagaimanakah kita harus bertindak semasa kita mendengar dan menerima firman Tuhan yang disampaikan oleh hamba Tuhan, tidak kira sama ada mereka ialah gembala-gembala ataupun pemimpin-pemimpin sidang masing-masing. Kalau kita lihat di dalam keempat buku Injil, di dalam Perjanjian Baru, daripada buku Matius kepada buku Markus, juga kepada buku Lukas, dan akhir sekali buku Yohanes, ternyata sekali ada suatu pelayanan yang senantiasa diberikan perhatian yang sangat penting oleh Tuhan Yesus Kristus. Bukan sahaja Tuhan Yesus Kristus mendoakan dan menyembuhkan orang yang sakit, mendoakan dan melepaskan orang yang diikat oleh kuasa kegelapan, tetapi yang akan pasti dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus dimanapun dia pergi melayani, di kota-kota, di bandar-bandar, di perkampungan, dia akan mengangkat ataupun dia akan berkongsikan, dia akan mengajar, dia akan menyampaikan firman Tuhan ataupun kebenaran firman Tuhan. Dan bukan sahaja ini kelihatan di dalam kehidupan pelayanan Tuhan Yesus Kristus. Kita juga melihat di dalam buku Kisah Para Rasul, di manapun Rasul Paulus diutuskan untuk merintis gereja, untuk menyampaikan berita baik keselamatan yang dibawa oleh Yesus Kristus yang mati di kayu salib untuk dosa-dosa pribadi kita. Dimanapun dia pergi, dikatakan Paulus akan mengajar firman Tuhan. Paulus akan khotbahkan firman Tuhan. Paulus akan kongsikan firman Tuhan. Jadi nyata sekali di sini apabila orang-orang percaya, terutamanya kita yang sudah menerima Tuhan Yesus Kristus, saat kita berkumpul bersama-sama, tidak kira di rumah Tuhan, di premis gereja, ataupun di rumah-rumah tertentu dalam bentuk persekutuan kelompok sel, harus adanya suatu pelayanan firman Tuhan. Harus adanya suatu penyampaian firman Tuhan. Dan kita puji Tuhan. Tuhan sudah memanggil pribadi-pribadi tertentu. Telah meletakkan panggilan di dalam kehidupan pribadi-pribadi tertentu orang yang percaya untuk melayani Tuhan Yesus Kristus secara sepenuh masa. Dan puji Tuhan bukan sahaja untuk panggilan tersebut, kita juga bersyukur kerana pribadi-pribadi ini sanggup meresponi terhadap panggilan yang telah diletakkan oleh Tuhan di dalam hidup mereka. Mereka-mereka inilah dipanggil hamba Tuhan yang telah ditempatkan, yang telah diutus dan untuk menggembalakan sidang-sidang masing-masing yang ada di tempat di gereja kita masing-masing.
Dan hamba Tuhan inilah juga termasuk pemimpin-pemimpin gereja. Mereka bertanggung jawab. Mereka dipakai. Mereka mempersiapkan diri. Mereka mencari hati Tuhan. Dan mempelajari firman Tuhan. Supaya apabila tubuh Kristus berkumpul secara kelompok sel, kelompok kecil, ataupun sebagai suatu tubuh Kristus, satu kumpulan besar di premis di rumah Tuhan masing-masing, mereka yang telah diberikan tanggung jawab ini, mereka yang telah diberikan panggilan ini akan menyampaikan firman Tuhan dengan keadaan yang membangunkan, dengan keadaan yang mendorong, dengan keadaan yang menegur, dengan keadaan yang membantu supaya jemaat-jemaat bila kita berkumpul di rumah Tuhan, bila kita mendengar firman Tuhan, pendengaran firman Tuhan itu akan membawa suatu keberkatan kepada hidup kita secara pribadi. Puji Tuhan, di dalam buku Ibrani pasal yang keempat, ayat 12, dikatakan firman Allah itu hidup dan berkuasa. Amin. Setiap pribadi harus percaya firman Tuhan yang telah diberikan oleh Tuhan untuk kegunaan kita, untuk pembacaan kita, untuk kita mempraktikkan firman Tuhan tersebut hidup dan berkuasa. Dan terus dia mengatakan dalam Ibrani 4 ayat 12, ia lebih tajam daripada pedang bermata dua. Firman itu menusuk sampai ke batas antara jiwa dan roh, sampai ke batas antara sendi-sendi dan tulang sumsum. Firman Tuhan menghakimi fikiran dan niat hati manusia. Dan saya mau berbicara kepada hamba Tuhan yang melayani Tuhan secara sepenuh masa dan pemimpin-pemimpin sidang masing-masing yang diberikan tanggung jawab untuk berkongsikan firman Tuhan, mengajar firman Tuhan, ataupun berkhabarkan firman Tuhan. Saat kita diberikan tanggung jawab ini, haruslah kita ada suatu kesedaran bahawa tanggung jawab untuk membawa firman Tuhan, untuk menyampaikan tanggung jawab, tidak harus diambil, tidak harus dipandang secara remeh. Sebaliknya, kita harus mengambil, meresponi kepada tanggung jawab ini dengan suatu sikap hati yang begitu bersungguh-sungguh, yang begitu serius untuk mendengar daripada Tuhan, untuk mengetahui isi hati Tuhan, untuk mengetahui situasi gereja, untuk mengenal keperluan sidang-sidang jemaat tubuh Kristus kita, supaya lewat pembawaan firman Tuhan, sepertinya Tuhan sedang berbicara kepada tubuh Kristus, kepada sidang kita, kepada orang percaya, melalui kita yang merupakan sebagai bejana ataupun alat yang dipakai oleh Tuhan Yesus Kristus. Makanya kita harus bersiap sedia. Di dalam persiapan khotbah kita, di dalam doa kita harus bersiap sedia. Jangan kita abaikan doa. Jangan kita anggap kita ini tidak perlu berdoa semasa kita bersiap. Kita berdoa supaya Roh Kudus mengurapi kita sebagai hamba Tuhan, sebagai pengkhotbah, sebagai seorang pengajar. Di dalam ibadah sudah pasti menjadi suatu kerinduan kami supaya lewat perkongsian firman Tuhan itu akan terjadi keberhasilan, akan terjadi suatu kebaikan, akan terjadi suatu perubahan di dalam kehidupan pribadi-pribadi tubuh Kristus yang mendengar dan menerima firman Tuhan di dalam ibadah. Amin. Untuk seterusnya, saya mau menjelaskan kenapa pelayanan firman Tuhan, kenapa firman Tuhan harus disampaikan, harus diajar, harus dikhotbah, harus dikongsikan semasa tubuh Kristus berkumpul bersama-sama di rumah Tuhan ataupun secara kelompok kecil di rumah-rumah tertentu. Yang pertama, inilah kenapa. Ada banyak poin-poin yang boleh saya bawakan, tetapi kerana kesuntukan masa, saya hanya akan mengkongsikan 3 faktor, 3 kepentingan kenapa firman Tuhan harus disampaikan semasa ibadah berlangsung. Yang pertama, supaya kita ini sebagai seorang yang percaya, murid Kristus, boleh diperkuatkan. Supaya kita boleh mengalami peneguhan. Supaya kita ini boleh
majukan lagi. Kalau kita lihat di dalam buku Matius pasal yang ke-7, ayat 24 sampai ayat 27. Buku Matius pasal yang ke-7, 24 sampai 27. Ini merupakan sebahagian daripada pengajaran Tuhan Yesus Kristus kepada orang-orang yang menghampiri dia. Dia mengatakan kepada mereka, setiap orang yang mendengar kata-kataku ini dan menurutnya, merujuk kepada firman Tuhan ya, dia seperti seorang yang bijak yang membina rumah di atas batu. Hujan turun, air sudah melimpah, angin kencang melanda rumah itu, tetapi rumah itu tidak roboh kerana berasaskan batu. Setiap orang yang mendengar kata-kataku ini tetapi tidak menurutnya, dia seperti seorang bodoh yang membina rumah di atas pasir. Hujan turun, air sungai melimpah, angin kencang melanda rumah itu, lalu rumah itu roboh. Alangkah dahsyatnya kerosakan rumah itu. Di sini kita jelas terdapat dua golongan manusia bila mereka mendengar firman Tuhan. Dikatakan Tuhan Yesus berbicara kepada mereka-mereka yang menghampiri dia, yang mendengar pengajaran-pengajarannya. Dan dua golongan tersebut ialah golongan yang pertama ialah golongan yang dipanggil manusia yang bijak. Orang pribadi-pribadi yang bijak. Yang kedua ialah pribadi-pribadi yang bodoh. Keras sekali perkataan yang dipakai ya. Tetapi kita mau melihat apakah yang dimaksudkan dengan pribadi yang bodoh supaya kita ni orang Kristian, murid Kristus boleh elakkan diri kita daripada dipanggil sebagai orang-orang percaya yang bodoh. Dikatakan orang yang bijak ialah orang yang mendengar firman Tuhan. Dan mereka juga melakukan firman Tuhan. Orang yang mendengar dan melakukan firman Tuhan. Maka mereka akan dikatakan, dikuatkan. Kita ni bukan sahaja harus mendengar firman Tuhan. Kita harus melakukan firman Tuhan. Saat kita mendengar, barulah kita ada suatu keadaan di mana kita ni tahu melakukan firman Tuhan. Kalaulah kita melakukan firman Tuhan, maka dikatakan kita ni akan mengalami kekuatan. Bila banjir melanda kita, bila ribut melanda hidup kita, dikatakan kita ni tetap teguh, tidak mudah roboh, tidak mudah jatuh. Sebaliknya, orang yang bodoh ialah orang yang mendengar ataupun dalam keadaan yang lebih dahsyat lagi, orang yang langsung tidak mendengar firman Tuhan. Yang mendengar pun tidak melakukan firman Tuhan. Dikatakan mereka ini tiada kekuatan. Mereka ini seperti dibangunkan di atas dasar pasir. Bila ribut datang, banjir datang, hidup mereka senang dijatuhkan. Nah, kita perhatikan di sini. Firman Tuhan boleh kita perolehi melalui dua cara. Satu ialah saat teduh kita, semasa dalam kehidupan peribadi kita. Kita ada suatu sikap yang disiplin. Setiap hari membaca, merenungkan, menghafal firman Tuhan. Itu secara peribadi. Dan harus setiap orang yang percaya murid Kristus melakukan pembacaan firman Tuhan setiap hari. Cara yang kedua ialah bila kita berkumpul sebagai tubuh Kristus. Ini ialah satu keadaan di mana kita berkumpul untuk ibadah ataupun suatu persekutuan di kelompok kecil di mana penyampaian firman Tuhan dan penyampaian kebenaran firman Tuhan dibawa oleh hamba Tuhan. Ini ialah cara kedua kita mendengar, menerima firman Tuhan. Dan saat kita mendengar dan menerima firman Tuhan, dikatakan, makanya kita ini akan memperolehi kekuatan. Pernahkah kita berfikir bagaimana kekuatan itu terjadi? Kekuatan itu terjadi apabila adanya suatu tindakan ataupun adanya suatu perubahan. Kita lihat di dalam buku 2 Timotius pasal yang ketiga ayat 16. 2 Timotius pasal 3 ayat 16. Semua yang tertulis di dalam Alkitab diilhami oleh Allah dan berguna untuk mengajar apa yang benar, untuk menegur, membetulkan apa yang salah dan mengajar orang supaya hidup menurut kehendak Allah. Bermaksud di sini, firman Tuhan yang kita baca dan untuk tujuan pengajaran hari ini ialah firman Tuhan yang disampaikan di gereja semasa ibadah, di rumah Tuhan semasa ibadah, bertujuan untuk dikatakan mengajar apa yang benar,
memberi teguran, membetulkan apa yang salah. Supaya kita ini boleh hidup menurut kehendak Allah. Nah, bermaksud di sini. Membetulkan, meneguhkan, bermaksud ada kesilapan, ada perkara yang tidak harus ada, yang disedari, yang kesedarannya dibawa lewat firman Tuhan. Dan bila kita mendengar firman Tuhan dan kita melakukan firman Tuhan, bermaksud di dalam menurut 2 Timotius pasal 3 ayat 16, kita sanggupkan diri kita ini untuk melakukan firman Tuhan, untuk mengubah. Contohnya kalau kita ini memang malas berdoa, kita ini berubah, kita mula berdoa. Itulah bermaksud kekuatan yang baru timbul. Yang melemahkan sudah diasingkan, yang sudah dibuang. Contohnya sebelum ini kita ini senang kecil hati. Dan kita ini bila membaca firman Tuhan, mendengar firman Tuhan yang disampaikan di rumah Tuhan, menegur kita supaya kita ini menjadi orang yang senang mengampuni. Makanya ada terjadi suatu keadaan di mana kelemahan, yaitu kecil hati, dikeluarkan. Dan sebaliknya diganti dengan suatu sikap yang mengampuni. Nah, itulah yang akan membawa kekuatan. Tujuan Tuhan ialah supaya murid-murid Kristus, orang yang percaya, senantiasa diperkuatkan. Hari ini, inilah kerinduan yang harus kita miliki. Kita mau menjadi seorang murid Kristus, orang Kristen yang kuat dan teguh. Dan satu-satunya cara untuk menjadi orang Kristen yang kuat dan teguh ialah menjadi seorang Kristen yang mengenal firman Tuhan, yang mengerti firman Tuhan, yang menguasai firman Tuhan dan membenarkan firman Tuhan menguasai kita. Bermaksud kalaulah kita ni tiada firman Tuhan, maka kita tidak akan kuat. Setakat menjadi orang yang percaya tanpa adanya firman Tuhan, tanpa adanya pengajaran, kita responi terhadap pengajaran, terhadap khotbah, terhadap pengkongsian, terhadap pembacaan firman Tuhan secara peribadi, kita tidak akan menjadi kuat. Mari kita sebagai murid Kristus mula membaca firman Tuhan. Kita mula memberikan perhatian apabila firman Tuhan disampaikan semasa tubuh Kristus berkumpul untuk beribadah. Yang kedua, kenapa firman Tuhan, adanya pelayanan firman Tuhan semasa ibadah di rumah Tuhan? Supaya iman kita boleh dibangunkan. Supaya iman kita boleh dibangunkan. Nah, iman ini kalau mau dikatakan susah untuk kita mengerti pun tidak. Kalau senang untuk mengerti pun tidak. Saya rasakan iman dalam arti kata yang mudah untuk kita mengerti ialah mempercayai. Apa saja yang dikatakan oleh firman Tuhan, apa saja yang dikatakan oleh Tuhan, walaupun dalam pemikiran kita sukar untuk melihat secara kekuatan manusia terjadi, tetapi kerana adanya sikap yang mau mempercayai, maka kita akan mengambil langkah untuk berterima kasih, bersyukur dan melakukan sesuai dengan apa yang telah diperintahkan oleh firman Tuhan. Itulah maksudnya iman, mempercayai, sanggup melakukan, sanggup bertindak sesuai dengan firman Tuhan. Nah, dikatakan dalam buku Roma pasal yang ke-10 ayat 17. Roma pasal yang ke-10 ayat 17. Oleh itu, orang dapat percaya kerana mendengar perkabaran firman Tuhan. Dan orang dapat mendengar perkabaran itu kerana ada orang yang memberitakan Kristus. Bermaksud iman datang melalui firman Tuhan, melalui pendengaran firman Tuhan. Bermaksud bila kita mendengar firman Tuhan di dalam ibadah kita, saat kita mendengar firman Tuhan, kita harus ada suatu persiapan hati bahawa pendengaran firman Tuhan itu ataupun pembacaan firman Tuhan tersebut yang akan membawa kita kepada suatu keadaan di mana iman kita akan dipertingkatkan. Nah, buku Roma pasal 12 ayat 3 memberikan kita pengertian setiap orang yang percaya ada suatu ukuran iman. Ukuran iman ini bermaksud berbeda-beda jumlah iman. Kekuatan iman berbeda di antara pribadi-pribadi murid-murid Kristus. Ada yang mempunyai iman yang lebih rendah, ada yang mempunyai iman yang lebih kuat, tetapi kesemua di antara kita yang sudah percaya ada suatu ukuran iman.
Tetapi kita ini setelah menerima Tuhan Yesus Kristus, setelah diberikan suatu ukuran iman yang sedikit untuk permulaan kehidupan pribadi kita dengan Tuhan Yesus Kristus, haruslah memajukan iman kita. Tidak boleh kita terus berada dalam keadaan iman yang sedikit. Kita harus kuatkan, dan kekuatan iman itu boleh dimajukan lewat pendengaran firman Tuhan yang disampaikan oleh hamba Tuhan semasa tubuh Kristus berkumpul di rumah Tuhan, menyampaikan khotbah, menyampaikan pengajaran, menyampaikan perkongsian firman Tuhan. Nah, bagaimana ini terjadi? Nah, ini penting. Bila kita meresponi terhadap firman Tuhan yang disampaikan, bermaksud bila kita mendengar firman Tuhan yang disampaikan, seterusnya, pendengaran firman Tuhan yang disampaikan oleh hamba Tuhan yang sudah mempersiapkan hati mereka, yang menyampaikan sesuai dengan kehendak Tuhan, sesuai dengan kebenaran firman Tuhan, maka apa yang seterusnya terjadi ialah kita akan memperolehi pengetahuan. Pendengaran firman Tuhan membolehkan kita ada pengetahuan tentang firman Tuhan. Dalam bahasa Inggeris ini dipanggil hearing produce knowledge. Pendengaran menghasilkan pengetahuan. Dan setelah kita ada pengetahuan, pengetahuan contoh ni, Tuhan begitu mengasihi saya. Itu ialah pengetahuan. Kemungkinan sebelum ini kita tidak tahu. Ataupun pengetahuan bahawa Tuhan sanggup mengampuni saya. Itu ialah pengetahuan. Bila kita mendengar atau membaca firman Tuhan, maka pengetahuan tentang firman Tuhan akan diperolehi. Setelah pengetahuan firman Tuhan diperolehi, barulah ada pengertian firman Tuhan. Tanpa pengetahuan firman Tuhan, tiadalah pengertian. Pengertian bermaksud contohnya, kalau begitu hidup saya cukup berharga kerana Tuhan mengasihi hidup saya. Kalau begitu saya ni boleh dibebaskan daripada segala penghakiman kerana saya sudah diampuni. Itu ialah pengertian. Bila ada pendengaran, pembacaan firman Tuhan, barulah ada pengetahuan terhadap firman Tuhan. Selesai saja pengetahuan, bila kita ada pengetahuan firman Tuhan, maka kita akan memperolehi kebenaran. Bila kita ada kebenaran, maka barulah iman percaya akan timbul. Iman akan dihasilkan bila kita ada pengertian firman Tuhan. Dan apa yang terjadi setelah kita ada iman? Bila kita sudah adanya iman, bermaksud iman kita diperkuatkan. Iman kita ini dipermajukan. Iman ini sebetulnya kalau sudah ada, harus menguasai tindakan kita. Iman terhadap firman Tuhan bertujuan untuk menguasai pemikiran, menguasai tindakan, menguasai perlakuan kita. Bermaksud kalau kita sudah adanya iman, maka kita boleh lakukan sesuai dengan kehendak Tuhan. Sesuai dengan arahan Tuhan, sesuai dengan perintah Tuhan. Kalau ada iman, bermaksud ada tindakan. Sebab itulah di dalam buku Yakobus pasal 2 ayat 20 sampai ayat 22 dikatakan, kalau kita ni bilang kita ada iman tetapi tiada pekerjaan, maka ianya tidak akan menghasilkan apa-apa. Tetapi bila ada iman dan adanya pekerjaan ataupun tindakan di sini, tindakan yang sesuai dengan iman yang sudah ada. Kalau saya percaya bahawa Tuhan Yesus Kristus mengasihi saya ataupun mengampuni saya ataupun menyembuhkan saya, maka tindakan saya harus selari sama dengan apa yang saya percaya. Iman itu menguasai pemikiran saya. Saya mula bersyukur. Saya berterima kasih. Saya berseru kepada Tuhan, terima kasih Tuhan atas pekerjaan Engkau dalam hidup saya. Saya terima kerana Engkau berbicara begitu kepada saya. Nah, firman Tuhan yang disampaikan semasa ibadah ada potensi untuk membawa suatu peningkatan iman di dalam kehidupan pribadi kita. Yang terakhir, kenapa harus ada perkongsian, penyampaian, khotbah, pengajaran firman Tuhan semasa ibadah, tubuh Kristus di rumah Tuhan. Supaya kita mengizinkan pekerjaan Tuhan menjadi nyata. Supaya kita mengizinkan pekerjaan Tuhan terjadi. Kalau kita lihat di dalam buku Yosua pasal 1 ayat yang ke-8. Saya senang sekali dengan firman Tuhan dalam buku Yosua pasal 1 ayat 8.
di mana ada suatu dorongan yang dibawa oleh Allah kepada Yosua yang dipanggil untuk memimpin orang Israel. Dipanggil untuk menyeberangi Sungai Yordan, untuk menawan kota-kota musuh, kepunyaan musuh, supaya dijadikan milik kepada orang-orang Israel. Dan di dalam ayat 8 buku Yosua pasal yang pertama, Tuhan secara pribadi mengingatkan kepada Yosua supaya berhati-hati menurut firman Tuhan. Jangan pandang ke kiri, jangan pandang ke kanan. Tahu firman Tuhan, menurut firman Tuhan, supaya apa saja yang dilakukannya akan membawa hasil, akan membawa kebaikan, akan membawa keberkatan. Nah, saya senang sekali dengan perkataan hasil, kebaikan, keberkatan. Ini tidak semata-mata merujuk kepada orang bilang keuangan. Ini sebenarnya merujuk kepada terjadinya pekerjaan Tuhan seperti yang telah disuarakan oleh Tuhan kepada Yosua. Terjadinya kehendak Tuhan, terjadinya arahan bila dilaksanakan, maka tujuan arahan itu akan kelihatan menjadi nyata. Nah, ini yang membawa kebaikan. Ini yang membawa keberhasilan. Ia mengizinkan Tuhan secara bebas bertindak, secara bebas bekerja di dalam kehidupan pribadi kita. Bukan kerana kekuatan fizikal pribadi kita, tetapi kerana firman Tuhan itu berkuasa. Apa yang sudah disampaikan oleh Tuhan kepada kita lewat firman Tuhan tidak akan, orang bilang tidak dipenuhi. Akan pasti Tuhan tunaikan. Tetapi harus kita ini sebagai orang yang percaya meresponi supaya Tuhan boleh melakukan pekerjaan-pekerjaan dia. Dan saya rindu melihat firman Tuhan menjadi nyata dalam hidup kita. Saya rindu melihat firman Tuhan. Kalau firman Tuhan bilang begitu tentang kita, beginilah kehendak Tuhan, inilah yang akan dilakukan oleh dia dalam hidup kita, maka aminlah. Tetapi kita harus memberikan suatu ketetapan, suatu respon kepada kita. Nah, untuk bahagian yang seterusnya, apakah respon kita yang harus kita praktikkan semasa kita berkumpul sebagai satu tubuh Kristus di rumah Tuhan, mendengar firman Tuhan yang diajar, yang dikongsikan, yang dikhotbah, yang disampaikan. Begitu juga semasa kita berkumpul untuk persekutuan dalam kelompok kecil di rumah-rumah tertentu sepanjang minggu. Nah, sikap yang harus kita perhatikan ada di dalam buku 1 Tesalonika pasal 2 ayat 13. Ini ialah apa yang disampaikan oleh Rasul Paulus kepada jemaat di kota Tesalonika. Dan dikatakan begini, kami mempunyai alasan lain yang menyebabkan kami senantiasa bersyukur kepada Allah. Ketika kami menyampaikan perkabaran Allah kepada kamu, bermaksud firman Tuhan disampaikannya, kamu mendengar dan menyambutnya bukan sebagai perkabaran daripada manusia, tetapi sebagai perkabaran daripada Allah. Memang perkabaran itu daripada Allah. Allah bekerja dalam diri kamu yang percaya kepada Kristus. Wah, kita lihat sekali di sini jemaat di Tesalonika, bila mereka mendengar pengajaran Paulus, mereka menganggap pengajaran yang disampaikan oleh Paulus itu ialah pengajaran firman daripada Allah. Dan mereka cukup serius. Mereka cukup teliti. Mereka cukup memberikan respon. Dan kita mau melihat bila kita berkumpul di gereja, di rumah Tuhan sebagai tubuh Kristus, apakah sikap yang harus kita miliki bila kita mendengar khotbah disampaikan, tidak kira khotbah daripada hamba Tuhan yang tertentu ataupun pemimpin gereja yang telah dipertanggungjawabkan, apakah sikap yang harus kita miliki? Yang sebelum kita masuk ke dalam 3 sikap yang harus kita miliki, nasihat saya ialah semasa kita pergi beribadah di rumah Tuhan, bawalah Alkitab. Bawalah Alkitab. Biasakan diri kita dengan buku Alkitab kita. Puji Tuhan untuk kemudahan teknologi, kita ada Alkitab dalam handphone kita. Tetapi untuk pembacaan pribadi seharian, dan bila kita pergi ke gereja, ke rumah Tuhan, bawa buku Alkitab supaya kita ini tidak akan diganggu perhatian kita dengan WhatsApp, dengan notifikasi yang datang melalui handphone kita. Kita datang beribadah 2 jam,
2 jam itu mesti diberikan sepenuhnya perhatian kepada Bapa di surga. Jangan kita kasih campur adukkan dengan perhatian untuk hal-hal yang lain. Fokus kepada Tuhan. Mari kita lanjut kepada 3 sikap yang harus kita miliki saat kita mendengar firman Tuhan di rumah Tuhan. Kita mau merujuk kepada buku Matius pasal 13. Matius pasal 13 ayat 18 sampai ayat 23. Ini ialah perumpamaan tentang seorang yang menabur benih firman Tuhan. Penabur benih. Benih dalam buku Matius pasal 13 ayat 18 sampai 23 ini sebenarnya merujuk kepada firman Tuhan. Penaburan firman Tuhan. Dan kita mau melihat di dalam buku perumpamaan ini ada 4 jenis keadaan tanah. Tanah ini merujuk kepada keadaan pribadi kita. Pemikiran kita, keadaan hati kita, respon kita. Ya. Tanah ini merujuk kepada keadaan pemikiran kita, hati kita, dan respon kita. Ada 4 jenis tanah. Yang pertama tanah yang di tepi jalan. Tanah yang di tepi jalan. Yang kedua ialah tanah yang dikatakan keras. Tanah yang berbatu-batu. Jenis tanah yang ketiga ialah tanah yang banyak duri-duri, banyak lalang-lalang begitu. Dan tanah yang keempat dikatakan ialah tanah pribadi yang subur. Dan tanah yang subur ialah tanah yang dikatakan dalam buku Matius 18 ini. Ialah tanah yang dikatakan membawa hasil 100 kali ganda. Yang banyak berbuah. 60 kali ganda ataupun 30 kali ganda. Bermaksud tanah, hati, pemikiran, respon yang subur ialah tanah yang akan menyaksikan hasil yang akan datang lewat penyampaian, penerimaan firman Tuhan. Dan diingatkan, bila firman Tuhan disampaikan, ada tujuan Tuhan untuk membawa hasil yang baik, hasil perubahan, hasil berkat, hasil kekuatan, hasil arahan, hasil penerobosan, hasil pemulihan, berlipat ganda. Setiap kali kita mendengar firman Tuhan, itulah yang harus menjadi suatu tekanan, suatu persiapan hati. Tuhan mau melakukan sesuatu. Tuhan mau berbicara kepada saya kerana dia mau melakukan sesuatu. Harus sikap kita begitu. Hati yang subur, pemikiran yang sedia, keadaan hati yang meresponi, yang mau bertindak. Jadi apakah yang harus menjadi respon kita saat kita menerima firman Tuhan, mendengar firman Tuhan di rumah Tuhan semasa tubuh Kristus beribadah? Yang pertama, kita lihat di dalam ayat 19. Dalam ayat 19 dikatakan, dengarlah dan ketahuilah makna perumpamaan tentang seorang penabur itu. Benih yang jatuh di jalan bagaikan orang yang mendengar perkabaran tentang bagaimana Allah memerintah, tetapi tidak memahaminya. Si jahat, iaitu iblis, datang lalu merampas apa yang sudah ditabur di dalam hati mereka. Yang pertama ialah benih yang ditabur di tepi jalan. Yang kemudiannya si iblis datang merampas. Nah, respon kita yang pertama yang harus kita lakukan, bersedia, ialah melindungi firman Tuhan yang kita baca dan kita dengar. Melindungi, perhatikan, jaga dengan sungguh-sungguh apa yang kita dengar semasa kita berkumpul di rumah Tuhan, bila hamba Tuhan berkhotbah. Bagaimanakah kita mau melindungi, menjaga firman Tuhan kalau kita tidak memberikan perhatian? Kalau kita ini tidak menulis, merekodkan apa yang kita pikirkan Tuhan sedang berbicara. Kalau kita ini hanya orang bilang bikin tangan kita begini, pegang tangan kita merenung sini, merenung saja, pikirkan kenapalah ini hamba Tuhan ini berbicara begitu lama, apa yang harus saya makan selepas ini. Maka sepertinya benih firman Tuhan itu sudah dirampas oleh iblis. Tidak pun sempat masuk dalam pemikiran, tidak pun sempat masuk dalam hati, sudah pun dirampas. Kerana kita ini sebagai murid Kristus
sudah gagal untuk perhatikan dan melindungi firman Tuhan yang disampaikan kepada kita ataupun yang dibaca. Kadang-kadang bila kita baca firman Tuhan, langsung tidak masuk kerana kita tidak perhatikan. Kita ini mengizinkan burung-burung iblis, bukan burung, ini andaian. Ataupun kita izinkan iblis datang merampas. Iblis tidak mau kita ini ada firman Tuhan. Iblis takut kepada hamba orang-orang percaya yang ada firman Tuhan. Kerana bila ada firman Tuhan, ada pengetahuan firman Tuhan, kita ada pengertian. Ada pengertian, kita ada kebenaran. Bila ada kebenaran, kita ada iman. Bila ada iman, kita boleh bertindak. Maka yang pertama yang harus kita meresponi ialah perhatikan. Dengar sungguh-sungguh. Tulis poin-poin yang dibangkitkan oleh hamba Tuhan pemimpin. Jangan kita cuba pikirkan kita ni ada kekuatan pikiran yang boleh ingat khotbah yang kita dengar tanpa perlu kita rekod. Jangan. Kalau saya tanya apa yang kita makan semalam untuk sarapan, kemungkinan pun sudah kita lupa. Apatah lagi firman Tuhan yang kita ni ada potensi untuk lupa. Tujuan Tuhan ialah firman Tuhan ini dikuatkan, membawa hasil, memperkuatkan kita dan membawa hasil dalam peribadi kita. Jagalah tu firman Tuhan. Bila kita datang ke rumah Tuhan, bila kita ni kalau macam ada yang perasaan mengantuk, ada orang kasih berbicara apa-apa, kita kasih sedarkan diri. Kita tidak mau ada apa-apa yang menjadi penghalang kepada firman Tuhan untuk sampai dalam pikiran hati kita. Kerana firman Tuhan itu berkuasa. Amin. Sikap yang kedua. Yang harus kita ada saat kita mendengar pelayanan firman Tuhan. Perkongsian khotbah pengajaran firman Tuhan di rumah Tuhan semasa tubuh Kristus berkumpul untuk ibadah. Kita harus mengizinkan benih firman Tuhan menembusi pikiran dan hati kita. Bukan sahaja kita melindungi. Kita juga harus mengizinkan firman Tuhan ini menembusi. Hanya bila benih firman Tuhan menembusi pemikiran dan hati kita, barulah firman Tuhan itu boleh berakar. Kalau dia tidak berakar, maka tidak kuatlah firman Tuhan. Tidak kuatlah kita. Kita lihat dalam ayat 20 dengan 21. Dikatakan dalam 20 dan 21 ialah benih yang jatuh di tempat yang berbatu bagaikan orang yang mendengar perkabaran itu lalu segera menerimanya dengan sukacita. Tetapi perkabaran itu tidak berakar di dalam hati sehingga mereka tidak tahan lama. Keadaan tanah yang berbatu-batu yang menyebabkan benih firman Tuhan tidak boleh masuk, tidak boleh menembusi. Hanya bila firman Tuhan menembusi hati kita, pemikiran kita, barulah kita ni firman Tuhan itu boleh berakar, bertapak. Maksud menembusi berakar ialah begini. Firman Tuhan menguasai kita. Firman Tuhan mempengaruhi kita. Firman Tuhan memiliki kita. Firman Tuhan yang mengarahkan kita. Bermaksud kita ini sudah tidak lagi bertindak sesuka hati. Kita ini tidak akan melakukan apa yang kita pikirkan sesuai ikut cara duniawi. Kita sudah mengizinkan firman Tuhan berakar, bertapak. Kita merenungkan firman Tuhan. Tuhan, bicaralah kepada saya. Tuhan, apakah yang Kau mau saya berubah? Tuhan, arahlah saya supaya saya bertindak sesuai. Bermaksud keadaan hati kita yang sanggup dipengaruhi. Apakah yang mempengaruhi hidup kita? Firman Tuhan, puji Tuhan. Adapun perkara-perkara duniawi, adapun keadaan masa lepas, ataupun latar belakang kita, ataupun pengaruh-pengaruh kawan-kawan kita, apa yang mempengaruhi kita? Kita harus keluarkan batu-batu yang menghalang. Ada kalanya Tuhan sedang mau berbicara kepada kita, tetapi ada macam suatu penolakan. Kerana bukan firman Tuhan tidak kuat, firman Tuhan tetap kuat. Tapi Tuhan tidak akan memaksa. Tuhan mau supaya kita dengan rela keluarkan batu-batu penghalang. Supaya bila keluarnya batu-batu penghalang yang tidak mau meresponi firman Tuhan itu, maka barulah firman Tuhan itu boleh masuk ke dalam hati kita. Mari kita memiliki firman Tuhan. Mari cara kita berfikir dipengaruhi oleh firman Tuhan. Banyak di antara kita sebagai orang percaya ada masalah emosi. Kita senang marah, kita senang iri hati, kita senang cemburu, kita senang mau
dengki, kita banyak perkara-perkara yang tidak bagus yang kita miliki. Walaupun kita sudah menjadi orang Kristen. Kalau kita mengizinkan firman Tuhan menembusi hidup kita, bermaksud mengambil alih, menguasai hidup kita, maka barulah kita boleh berubah. Kita membenarkan diri kita untuk diarah, dimarahi oleh firman Tuhan, ditegur oleh firman Tuhan. Ada orang kalau kita pergi beribadah, tidak suka, kecil hati bila gembala hamba Tuhan sepertinya menegur kita lewat firman Tuhan. Kita, kenapa ni saya datang beribadah, kena marah-marah. Bukan begitu. Disampaikan ialah kebenaran firman Tuhan. Kalau kita ini terasa bermaksud ada sesuatu lah yang harus kita berubah. Jangan pula kita marah kepada hamba Tuhan, marah kepada firman Tuhan, marah kepada Tuhan. Sudah ternyata ada keperluan untuk berubah, maka berubahlah. Kalau tidak mau berubah pun, itu pilihan kita. Tetapi kita yang kerugian. Kita yang menolak firman Tuhan itu daripada berakah. Kita ini yang tempatkan batu-batu untuk menghalang benih itu menembusi hati kita. Jangan begitu lah. Kita ini mau supaya batu-batu penghalang dibuang. Supaya senang firman Tuhan menguasai hidup kita. Haleluya. Bila kita pulang, kita merenung dari ibadah, kita renungkan firman Tuhan. Kita dengarkan semula rakaman firman Tuhan. Tuhan, bicaralah kepada saya. Respon kita yang ketiga. Kita lihat di sini ialah tanah jenis yang ketiga, ialah tanah yang dalam ayat 22, ialah tanah yang berduri, tanah yang ada lalang-lalang. Dikatakan benih itu akan bertumbuh, tetapi kerana ada kekhawatiran, ada kerisauan, maka akhirnya benih itu akan dimatikan begitu. Nah, ini yang bahaya. Kita mau supaya firman Tuhan mendatangkan hasil. Mendatangkan kebaikan untuk kita. Sudah tentu firman Tuhan akan mendatangkan hasil. Tidak kira untuk menegur kita, tidak kira untuk mengajar kita, membetulkan kita, ataupun memberkati kita. Kesemuanya, untuk mengubah kita, kesemuanya ini akan mendatangkan kebaikan. Hasil yang berlipat ganda 30, 60, 100 kali. Tetapi suatu respon kita sebagai orang percaya. Sesudah kita mendengar firman Tuhan, membaca firman Tuhan, mendengar firman Tuhan di rumah Tuhan semasa murid tubuh Kristus beribadah, maka kita mula praktekkan firman Tuhan. Lakukan firman Tuhan. Dan bila kita lakukan firman Tuhan, mesti ada suatu ketetapan untuk berterusan melakukan firman Tuhan. Jangan kita senang dikurangkan ketetapan itu. Bila kita pandang keperluan-keperluan, kita pandang situasi-situasi, kita senang dijatuhkan. Tidak. Harus ada suatu keberterusan. Harus ada suatu kelangsungan. Harus ada suatu disiplin untuk pegang. Sebab itulah Tuhan dalam buku Yosua pasal 1 ayat 8 berbicara kepada Yosua. Jangan kamu pandang kiri, jangan pandang kanan. Hanya pandang firman Tuhan. Bermaksud pasti ada gangguan. Pasti. Kita ni sudah tekadkan hati mau ikut Tuhan. Pasti ada penganiayaan. Pasti ada kesulitan. Pasti ada kekhawatiran. Pasti ada gangguan. Tetapi pandangan kita, fokus kita bukan kepada semua itu. Tetapi hanya kepada firman Tuhan. Apa yang dikatakan firman Tuhan, itulah yang kita lakukan. Apa yang diarahkan, itulah yang kita patuhi. Apa yang ditegur, itulah yang kita ubah. Apa yang kita diminta kita bangkitkan, itulah yang kita kuatkan diri untuk bangkitkan diri kita. Bermaksud di sini kita punya respon harus sepertinya sampai ke penghujung jalan. Kalau kita mau melakukan firman Tuhan, jangan separuh jalan. Kita ni mendorong satu sama lain di gereja, di rumah Tuhan. Tubuh Kristus berkumpul untuk mendorong satu sama lain. Kita ni jarang sebagai tubuh Kristus, orang percaya, saling mendorong satu sama lain lewat firman Tuhan. Kita jarang mengkongsikan dengan satu sama lain, apa yang gembala itu kongsikan itu bagus ya. Mari kita kuatkan diri, mari kita mendorong, mari kita memperhatikan diri kita. Tidak lah. Sebaliknya kita berbicara tentang masakan, kita berbicara tentang pekerjaan. Tidak salah juga tak? Kalau kita berbicara tentang itu semasa kita bersekutu, tidak salah. Tidak bermaksud bukan maksud saya ini menghalang, bukan. Tetapi firman Tuhan harus diangkat. Firman Tuhan harus didorong.
Firman Tuhan harus senantiasa diingatkan supaya kita ni orang yang percaya, murid Kristus, boleh terus ada disiplin untuk pegang. Kalau kita lihat ada teman kita yang sudah semakin lemah, jangan kita berdiam diri. Kita terus mendorong. Yang lemah itu bila ada orang mendorong, jangan pula kita marah-marah. Jangan pula kita kata, kamu ni tak mengerti. Jangan. Firman Tuhan itu sangat mengerti. Kita mungkin pikirkan Tuhan tidak mengerti, orang lain tidak mengerti. Firman Tuhan ialah sesuai untuk setiap musim hidup pribadi kita. Bukan sahaja untuk hari-hari yang baik, hari-hari yang susah pun firman Tuhan itu memang sesuai, memang tepat aplikasi, memang tepat penggunaannya dalam hidup kita. Jadi kalau ada teman-teman kita dalam tubuh Kristus datang mendorong kita lewat firman Tuhan, kita berterima kasih. Kerana itulah tujuan kita ditempatkan sebagai satu tubuh Kristus pada hari ini. Inilah pengajaran yang saya mau bawa untuk pengertian kita hari ini. Fokus untuk kita hari ini ialah firman Tuhan di dalam ibadah. Inilah dorongan saya, kerinduan saya selepas kita mengikuti pengajaran ini. Untuk kali yang berikutnya kita berkumpul sebagai satu tubuh Kristus untuk ibadah. Serius kita. Bawa buku nota, bawa buku Alkitab. Dengar dengan jelas apa yang disampaikan. Selidiki firman Tuhan. Supaya kita ni lindungi firman Tuhan yang pertama. Supaya kita ni izinkan firman Tuhan menembusi pemikiran hati, menguasai hidup kita. Yang ketiga, supaya kita ni ada keberterusan, disiplin untuk melakukan firman Tuhan. Amin. Izinkan saya berdoa untuk kita sebelum kita menghentikan pengajaran untuk hari ini. Saya mau doakan supaya firman Tuhan ini Tuhan akan membawa dalam hidup kita, membawa perubahan yang nyata. Nah, untuk perubahan yang nyata itu hanya bila kita ni ada suatu sikap meresponi Tuhan yang mengizinkan firman Tuhan berhasil di dalam pribadi kita. Amin. Kita mau bertobat daripada sikap lalai kita, daripada sikap tidak peduli kita, yang sikap kita yang malas, yang tidak membaca firman Tuhan. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih untuk firman Tuhan yang telah Engkau berikan untuk kita buat hari ini. Yang telah Engkau lindungi beribu-ribu tahun daripada kemusnahan yang dirancangkan oleh iblis dan orang yang tidak percaya. Terima kasih Tuhan untuk kebenaran firman Tuhan yang akan membawa kebaikan iman percaya untuk kita. Tuhan ampuni sikap kita. Ampuni kemalasan kita yang lama tidak baca firman Tuhan. Yang pergi ke ibadah pun tidak fokus kepada firman Tuhan. Kami bertobat Tuhan. Ampuni kami Tuhan. Kerana sikap begini yang tidak membangunkan. Tuhan kami mau Tuhan setiap kali kami membaca, berkumpul di rumah Tuhan, beribadah. Berbicaralah kepada kami Tuhan. Biarlah firman Tuhan yang kami dengar, pegang, terima. Membawa pemulihan, penyembuhan, kelepasan, direction Tuhan. Mengarah Tuhan, membetulkan kami Tuhan. Mengkuatkan kami, memberkati kami Tuhan. Berkati setiap pribadi yang sanggup melakukan sesuai dengan firman Tuhan. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Oke, sampai di sini saja pengajaran untuk kita buat hari ini. Puji Tuhan. Amin.